الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Tuan Imam yang saya hormati, pimpinan, tuan-tuan dan jemaah kuasa masjid, muslimin, muslimat, hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Kita mengucapkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan izinnya pada malam ini kita dapat meneruskan pesta ibadah kita pada bulan yang barakah ini. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kekuatan kepada kita untuk mengisi malam-malam yang berbaki ini dengan memperbanyakkan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Berkaitan tentang ibadah pada Ramadan ini, tuan-tuan, saya teringat satu kisah Imam Malik bin Anas. Suatu ketika ingin berbuka puasa, saat hidangan puasa, hidangan berbuka telah dihidangkan, tiba-tiba Imam Malik bin Anas menangis. Lantas salah seorang daripada muridnya bertanya, "Di masa terbuki ayuhal imam, kenapa engkau menangis wahai imam?" Maka Imam Malik bin Anas berkata, "Aku menangis karena aku teringatkan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila dia berbuka, makanannya sedikit, tapi ibadahnya banyak. Makanan sedikit masa berbuka, ibadahnya banyak. Tapi sebaliknya aku," kata Imam Malik bin Anas, "makanannya banyak, tapi ibadah sedikit." Itu yang menyebabkan Imam Malik bin Anas dan tuan menangis terisa-isa apabila dihidangkan makanan yang banyak di hadapannya ketika berbuka puasa. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, kita ni tuan-tuan kebanyakan bukan lapar perut, melapar mata kan. Lapar perut kena 3 biji kurma 11 air kenyanglah. Tapi lapar mata ni lapar pun. Lapar mata ni panjang. Mudah-mudahan Allah SWT memberikan kekuatan kepada kita untuk memperbanyakkan ibadah, bukan memperbanyakkan makan. Kemudian kita juga mengucapkan salawat dan salam kepada junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah, untuk tazkirah pada malam ini saya diberi tajuk keadilan di dalam Islam. Saya mulakan dengan firman Allah Subhanahu wa taala yang terdapat di dalam surah An-Nisa ayat 105. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Inna anzalna ilaikal kitaba bil haqq. Sesungguhnya kami telah menurunkan kitab Al-Quran kepadamu wahai Muhammad dengan membawa kebenaran. Litahkuma bainan nas, supaya kamu menghukum di antara sesama manusia bima arakallah, menurut apa yang Allah telah tunjukkan kepadamu. Wala takun lil khainina khasima, janganlah engkau menjadi pembela bagi orang-orang yang khianat. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, ulama tafsir menjelaskan asbabun nuzul, sebab-sebab turunnya ayat ini, tuan-tuan. Dia menceritakan pada zaman Nabi ada seorang laki-laki
Nama lelaki ini Sumah. Sumah ni tuan-tuan, dia mencuri baju besi, baju yang digunakan untuk berperang ketika itu, daripada rumah jiran. Dia curi baju daripada rumah jiran. Kemudian kerana takut kejahatan itu terbongkar, maka barang curiannya itu diserahkan kepada seorang Yahudi. Maka ketika pemilik barang itu mengetahui bahawasanya baju zirah yang berada di tangan Yahudi itu yang diterimanya daripada Sukmah, maka dengan keras tuan-tuan, Sukmah tadi mengingkari perbuatannya. Maknanya dia tak mengaku yang baju itu dia yang curi, itu sama Yahudi itu yang curi. Maksud Sukmah itu begitu tuan-tuan. Dia mengingkari perbuatannya dan bahkan mengaku dirinya bersih, maknanya dia tidak terlibat. Lalu pada masa yang sama dia pun membawa beberapa orang saksi tuan-tuan untuk memperkuatkan pengakuannya, pengakuan yang dusta. Dan bersamaan dengan itu, keluarga Sumah ini tuan-tuan datang menghadap Nabi SAW memohon kepada baginda agar Sumah dibela, karena terdapat bukti yang menunjukkan bahawa dia kata Sumah ini tidak mencuri baju tersebut. Kerana dia bukan dia yang mencuri. Sebab baju itu kepada di tangan Yahudi itu, maknanya Yahudi itulah yang mencurinya. Maknanya dia jenis dan bawa baju tersebut di tangan dan Sumah ini. Maknanya dia nak tuduh kepada Yahudi. Lalu tuan-tuan yang dirahmati Allah, di saat baginda Rasulullah SAW sedang menghadapi kes pencurian itu, maka Allah Subhanahu Wa Taala memberitahu baginda tentang kejadian yang sebenarnya. Nama Sukmah tadi nak mengelabui Nabi, minta keluarganya datang kepada Nabi, minta Nabi dia minta supaya Sukmah dibela. Tapi lalu perantara malaikat Jibril menyampaikan kepada Nabi bahawasanya kejadian yang sebenarnya adalah memang Sukmah yang mencuri baju besi tersebut. Maknanya pemberitahu kepada Nabi itu bagi membongkar kedustaan orang-orang yang tidak melindungi Sukmah, dan pada masa yang sama membebaskan orang Yahudi yang tidak bersalah itu daripada tuduhan. Yang mengherankan dan perempuan, ketika mana peristiwa ini berlaku, keadaan suasana ketika itu orang-orang Yahudi di Madinah ini tuan-tuan telah banyak melakukan kekacauan, telah banyak melakukan kerusakan. Di antaranya kan perjanjian dalam piagam Madinah tuan-tuan, orang Yahudi ini mesti bersama dengan Nabi untuk membela Madinah. Tapi apa yang dilakukan oleh orang-orang Yahudi, mereka bersepakat dengan kuat-kuat kalangan Badui dan kalangan orang-orang kafir Quraisy. Mereka memerangi Nabi, kerana membela bahkan memerangi Nabi SAW. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, namun demikian keadilan mutlak yang dianjurkan oleh Islam tetaplah, yang kerana ianya diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, tetap ditegakkan. Kerana perkara tersebut dia merupakan rahmat bagi semesta alam. Maknanya tuan-tuan, walaupun orang-orang Yahudi ini tuan-tuan telah banyak melakukan kerusakan, tapi oleh kerana dia tidak bersalah, yang individu ini tidak bersalah, namun dia tetap dibela. Sebab keadilan di dalam Islam ini tuan-tuan, dia tidak mengenal siapa, walaupun dia orang yang berlainan agama, walaupun bahkan dia orang yang menentang, kalau dia tidak melakukan kesalahan, maka keadilan mesti diberikan kepada dia. Jadi sebab turunnya ayat ini tuan-tuan, itulah puncanya. Maknanya dari hujung ayat tadi Allah SWT menyebutkan wala takunil khainina khasima, dan janganlah engkau membela bagi orang-orang yang khianat, kata Allah SWT.
Itu riwayat pertama. Riwayat kedua, tuan-tuan, di dalam buku yang ditulis oleh Abu Hasan Ali Al-Hasani An-Nadwi, tajuk bukunya Apakah Kerugian Dunia Akibat Kemersutan Kaum Muslimin. Di dalam buku itu diceritakan, tuan-tuan, kata Abu Ali Hasan Al-Hasani An-Nadwi, menurut berita yang disampaikan kepadaku, dia kata, oleh beberapa orang tuan guru, dia kata, pernah terjadi persengketaan mengenai sebidang tanah antara kumpulan Hindu dan sekumpulan kaum muslimin di satu perkampungan di India. Orang Hindu kata tanah itu adalah turun-temurunnya adalah punya datuk nenek moyangnya, dan dia ingin mendirikan kuil di atas tapak tanah tersebut. Sementara orang Islam pula mengatakan yang tanah itu turun-temurunnya adalah datuk nenek moyang dia punya, dan dia nak dirikan masjid di atas tapak tanah tersebut. Dia kata isu-isu macam ini biasanya meruncing atau ingat masjid pabrik yang mereka runtuhkan. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, jadi meruncing keadaan ini, hampir mereka berperang antara orang Hindu dengan orang Islam di kampung tersebut kerana merebutkan sebidang tanah ini, tuan-tuan. Kemudian tuan-tuan yang dirahmati Allah, akhirnya kedua-dua belah pihak, tuan-tuan, bawa kes ini kepada pegawai daerah. Yang pegawai daerah ketika itu seorang lelaki berketurunan Inggris, kerana India dengan India dan Inggris. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, apabila kes ini dibawa kepada pemerintah daerah, maka pemerintah daerah berkata, untuk menyelesaikan perkara ini, terutama di kalangan orang Islam, dia kata, ada tak dari kalangan kami, dia kata, Tuan Syekh, Tuan Guru, yang kita tahu kejujurannya, yang kalau dia cakap dia adalah cakap yang benar. Aku nak serahkan kes ini kepada dia. Aku nak serahkan kes ini kepada seorang guru. Yang maksudnya semua orang Islam semua orang lakukan. Maknanya kalau bagikan, dia kata ada, kata Islam ada tuan guru kami, dia orang benar, dia orang yang jujur. Okey, kata pegawai daerah, esok kita jumpa di Dewan Orang Ramai untuk kita putuskan kes ini, dan saya akan serahkan kes ini budak-budak kepada dia untuk diputuskan. Jadi orang Islam semua tuan-tuan, nampaklah kita bangun masjid dan nampak tanah ini. Jadi tuan-tuan, apabila sampai masanya, kata pegawai daerah tadi, Tuan Syekh, dia duduk ke atas, ke atas pentas, kami semua di bawah. Sekarang kes ni kami serahkan kepada kamu. Putuskanlah siapa sebenarnya yang punya tanah, tapak tanah ni. Jadi itulah pengharapan besar kepada orang Islam agar Syekh ini memutuskan kes ni adalah tanah ni akhirnya kepada orang Islam dapat didirikan masjid di atas tapak tanah. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, apabila Syekh tadi berkata, tuan-tuan bercakap, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, dia kata berkaitan tentang pertengkaran perselisihan sebidang tanah ni, dia kata orang Hindu kata dia punya, orang Islam kata dia punya. Menurut pengetahuan yang aku tahu, dia kata secara turun-temurunnya tanah ni memang orang Hindu punya. Biarlah dia orang buat kuil di atas tapak tanah tersebut. Jadi orang Islam ni tuan-tuan marah, apa Syekh ni, dia kata sebab dia boleh menangkan pihak kita, apa sampai kita kalah dalam kes ni, kita dah berjuang mati-matian, dia kata. Biarlah ada orang buat kuil di atas tapak tanah. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, memang pada kelihatannya orang Islam kalah dalam kes ni, tapi pada sisi lain ada kemenangan. Apa kemenangannya? Keadilan dapat ditegakkan. Keadilan dapat ditegakkan. Maksudnya keadilan Islam, saya katakan tadi, dia tidak mengenal
Orang-orang Hindu yang terlibat dengan kes ni tuan-tuan, apabila dia tengok Tuan Syekh ni kan, dia buat keputusan begitu, maknanya dia boleh buat keputusan menyembelih orang Islam tapi tidak melakukan demikian. Dia akhirnya dia tertarik tuan-tuan. Orang yang Hindu yang terlibat dengan kes ni tertarik dengan Islam yang ditampilkan oleh Tuan Syekh tadi. Tuan-tuan, akhirnya mereka yang terlibat dengan kes ni ramai-ramai masuk Islam tuan-tuan, masuk Islam semua. Dan tapak tanah tu akhirnya jadi buat masjid juga tuan. Begitulah indahnya keadilan di dalam Islam ini. Dia tidak mengenal, dia tidak mengenal. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, kalaulah keadilan ini dikaitkan dengan pemimpin, tentulah pemimpin tersebut setiap program yang dibuat mesti menyebelah dengan rakyat, berpihak kepada rakyat, bukan berpihak kepada diri dan pribadi. Saya teringat satu riwayat tuan-tuan pada masa pemerintahan Umar bin Khattab. Pada masa pemerintahan Umar bin Khattab, dia melantik seorang gubernur di Azerbaijan. Nama gubernurnya Utbah bin Farqad. Utbah bin Farqad. Menjadi kebiasaan orang-orang Azerbaijan ni tuan-tuan, apabila gubernur baru dilantik, dia akan menghadiahkan makanan tempatan buatan Azerbaijan. Maknanya IKF lah, industri kecil sederhana Azerbaijan. Kalau kita mungkin dulu ke apa lah kan, makanan tempatan Azerbaijan. Lalu makanan tersebut diserahkan kepada gubernur Utbah bin Farqad. Maka Utbah bin Farqad pun ambil sikit makan. Dia menguntutkan senyuman. Masya Allah, dia kata manis dan lezatnya makanan ini. Apa benda makanan ini? Kata Utbah bin Farqad. Maka orang-orang Azerbaijan berkata makanan ini namanya habis. Dia diadun buah kurma dengan minyak sapi. Maka terbayanglah di minda Utbah bin Farqad ketika ini tuan-tuan, alangkah bagusnya baiknya kalaulah seandainya makanan yang selezat sesedap ini dikirimkan kepada Umar bin Khattab di Madinah. Ini bukan satu tujuan nak mengaku apa tuan-tuan, maknanya menteri besar kan hantar hadiah memang kalau ada tujuan, ada udang balik mi ke tak ada. Maknanya tujuannya untuk nak berbagi rasa tentang makanan tempatan gubernur tempat dia menjadi menjadi gubernur di kawasan tersebut. Maka Utbah bin Farqad tuan-tuan menyuruh orang Azerbaijan untuk mengadun makanan tersebut yang lebih sedap, yang lebih lezat. Maka apabila makanan tersebut telah disediakan, dah siap, maka Utbah bin Farqad mengutus 10 orang untuk menghantarkan makanan tersebut ke Madinah untuk diberikan kepada Umar bin Khattab. Ketika 2 orang utusan Utbah bin Farqad sampai di Madinah tuan-tuan, dia menyerahkan makanan tempatan Azerbaijan itu kepada Umar bin Khattab. Kemudian Umar bin Khattab pun buka apa nama ni, maka 2 orang tu kata ini makanan tempatan Azerbaijan, kiriman daripada gubernur Utbah bin Farqad. Ambil sikit, sedap. Ini buat daripada apa? Diadun daripada minyak sapi dan buah kurma, kata 2 orang utusan. Lantas Umar bin Khattab pun bertanya, apakah seluruh penduduk Azerbaijan makan makanan ini? Umar tanya begitu kepada 2 orang utusan. Maka 2 orang utusan itu dengan ragu menjawab, tidak, wahai Amirul Mukminin, ini makanan VIP. Maknanya hanya orang-orang tertentu sahaja di Azerbaijan yang makan makanan ini. Jadi yang boleh cakap makanan VIP dia tuan-tuan dikatakan merah padah untuk berubah untuk Umar kata, bawa makanan ini balik semula ke Azerbaijan. Bawa balik ke Azerbaijan semula makanan ini. Kemudian dia tulis surat tuan-tuan kepada Utbah bin Farqad gubernurnya, agak kasar surat itu. Dia kata apa? Makanan yang sesedap selezat ini bukan dibuat daripada
makanan ini. Kalau ada baginya, kalau kau tak hantarkan kepada aku, bolehlah kau hantarkan kepada aku. Tapi kenyangkan rakyat kamu dengan makanan ini dahulu, kata Umar. Sebab apa tuan-tuan? Sebab dalam moto pemerintahan Umar bin Khattab, tuan-tuan, bagi merealisasikan rakyat didahulukan pencapaian diutamakan. Kalau seandainya rakyat aku kenyang, aku orang yang terakhir kenyang. Kalau seandainya rakyat aku lapar, aku orang yang pertama lapar. Itu moto pemerintahan Umar bin Khattab bagi merealisasikan rakyat didahulukan pencapaian diutamakan. Kalau kenyang dia yang last, kalau lapar dia yang pertama. Itulah yang saya katakan tadi, tuan-tuan. Keadilan seorang pemimpin itu setiap program yang dia buat mesti dia menentukan mendahulukan rakyat, bukan mendahulukan diri. Kemudian di samping itu, tuan-tuan, sebenarnya, tuan-tuan, untuk menjadi pemimpin yang berhasil, dia tidak perlu lama memimpin, tuan. Tak perlu lama. Tuan-tuan baca sejarah Umar bin Abdul Aziz yang merupakan cicit kepada Umar bin Khattab. Umar bin Abdul Aziz tak sampai 2 tahun setengah memimpin, tuan-tuan. Tapi dikatakan pada masa pemerintahannya, nak cari seorang yang layak menerima zakat tidak ditemui. Ada orang miskin, ada, tetapi Umar bin Abdul Aziz telah mengkayakan jiwa-jiwa rakyatnya. Apabila jiwa rakyat dikaya, tuan-tuan, dia tidak akan minta, tetapi dia akan lebih seronok memberi. Itu makanya, tuan-tuan, dikatakan seorang yang pembawa harta zakat, dikatakan dia raung, tuan-tuan, sampai ke benua Afrika. Nak cari seorang yang layak menerima zakat tidak ditemui pada zaman pemerintahan Umar bin Abdul Aziz. Ada satu peristiwa yang menarik, tuan-tuan, yang saya nak kongsikan dengan tuan-tuan sekalian. Satu ketika Umar bin Abdul Aziz dia pergi ke Baitul Mal berjumpa dengan ahli zakat. Kemudian dia melihat harta zakat itu masih bertimbun, tuan-tuan, bertimbun harta zakat. Lantas dia bertanya kepada ahli zakat, kenapa harta ini tidak dibagikan kepada fakir miskin? Kenapa dibiarkan berlubung bertimbun macam ini? Kata Umar bin Abdul Aziz. Lantas kalangan ahli zakat menjawab, wahai Amirul Mukminin, sudah tidak ada lagi orang miskin di negara umat Islam ini. Tak ada lagi orang miskin, kata ahli zakat. Okey, kalau begitu, kata Umar bin Abdul Aziz, gunakan harta ini untuk kelengkapan persenjataan bala tentera kita. Maka jawab ahli zakat, alhamdulillah, tentera-tentera kita ketika ini telah bersebar ke seluruh dunia. Mereka telah kita penuhi kebajikan, perlengkapan mereka telah dipenuhi, dan bahkan keluarga mereka pun telah kita laksanakan kebajikannya. Kata ahli zakat. Kalau begitu, kata Umar bin Abdul Aziz, gunakan harta zakat ini, cari pemuda-pemuda yang nak berkahwin, kawinkan mereka. Tidak menunjukkan, tuan-tuan, mengawinkan rakyat pun tak menjawab kerajaan juga, tuan-tuan. Sebab apa ya? Sebab apabila dia dah ada pasangan, tulis tak ada, kan? Dan dia merendur sana merendur sini, kan dia menyumbang kepada kajian sosial, kan? Itu kata Umar bin Aziz, cari pemuda-pemuda yang hendak berkahwin, gunakan wang zakat ini, kawinkan mereka, kata Umar bin Aziz. Maka kita berzakat, alhamdulillah, wahai Amirul Mukminin, pemuda-pemuda yang hendak berkahwin semua kami dah kawinkan. Tapi kalau kali pertama atau kali kedua tak ada baca. Pemuda-pemuda yang tak berkahwin semua kami dah kawinkan dia. Umar bin Abdul Aziz masih tak kuat. Okey, kalau begitu, kata Umar bin Abdul Aziz, cari orang-orang yang berhutang. Sama ada orang Islam, orang Yahudi ataupun Nasrani, bantu mereka untuk melunasi hutang-hutang mereka. Gunakan duit zakat ini. Kata Umar bin Abdul Aziz. Dia ambil zakat, tuan-tuan, tidak membantah. Dia pun mencari orang-orang yang berhutang, kemudian dibantu, sama ada orang Islam, Yahudi atau Nasrani, bantu untuk melunasi hutang mereka. Dan dia jumpa balik kepada Umar bin Abdul Aziz.
wahai Amirul Mukminin, orang-orang yang berhutang semua kami dah bantu untuk melunasi hutang mereka, tapi kami tak tahu nak belanjakan harta zakat yang bertimbul ini. Kata ahli zakat. Allah. Lalu kata Umar bin Abdul Aziz, kalau kamu tak tahu nak belanjakan harta zakat yang bertimbul ini, aku cadangkan kamu beli gandum banyak-banyak, beli gandum banyak-banyak, kemudian taburkan gandum itu di puncak bukit. Kata Umar bin Abdul Aziz, untuk apa? Untuk bagi makan burung, bagi makan burung, sehingga kata dia, orang tidak berkata pada zaman pemerintahan burung-burung mati kelaparan. Bagi makan burung. Allah. Tuan-tuan muslimin muslimat, kita merindui pemimpin seperti Umar bin Abdul Aziz ketika ini. Sebab di ketika ini berapa ramai umat Islam yang kekurangan, umat Islam yang kelaparan, tanpa pembelaan pemimpin seperti Umar bin Abdul Aziz. Di Syria, saya tengok ada soalan di TV Saudi, seorang daripada Syiah Takmir kepada Tuan Syekh di Saudi. Bagaimana Tuan Syekh ini kata, sah tak puasa kami apabila kami tidak berbuka dan tidak bersama? Oh, menangis Tuan Syekh. Sah tak puasa kami apabila kami tidak berbuka dan tidak bersama? Sebab tak ada apa makanan yang dimakan ketika berbuka dan tak ada apa makanan yang dimakan ketika bersama. Sah tak puasa kami? Tengok Tuan Syekh itu betul-betul terkesan-kesan, terseduh-seduh. Inilah yang saya katakan tadi, kita kehilangan pemimpin seperti Umar bin Abdul Aziz. Rata di Rohiyah, di merata dunia umat Islam ketika ini keguguran, kelaparan. Tidak ada pembelaan yang selayaknya, yang sewajarnya daripada pemimpin-pemimpin umat Islam. Kebanyakan pemimpin umat Islam mementingkan diri mereka sendiri, mementingkan keluarga dan puak-puak mereka sendiri untuk mengawal kekayaan harta. Maka muslimin muslimat, mudah-mudahan saya dan kita semua terketuk pintu hati kita, tuan-tuan, untuk mencari pemimpin yang adil seperti ini. Sebab tuan-tuan, saya katakan pemimpin yang adil itu tidak perlu lama memimpin, cukup seperti Umar bin Abdul Aziz dalam masa 2 tahun lebih saja, tapi pada masa pemerintahannya nak cari seorang yang layak dan menerima zakat tidak diperlukan. Okey, tuan-tuan, saya satu saja sebagai renungan pada malam ini. Mudah-mudahan saya dan kita semua dibimbing, dipimpin oleh Allah SWT untuk senantiasa membela kebenaran dan berada pada jalan-jalan yang benar. Dan kita mohon kepada Allah tunjukkan kepada kita yang hak itu benar-benar hak, agar kita dapat menolongnya, membantunya, menyokongnya, dan tunjukkan kepada kita yang batil itu batil, agar kita dapat menghindarkan diri dan menambahkannya. Bertangguh dengan tasbih kafarah dan subhanallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu